Saujana News melaporkan satu perbincangan ringkas telah dijalankan oleh tim PBL Multimedia yang diketuai oleh mentor Cikgu Lai, Cikgu Sandra, Cikgu Tamarai dan Cikgu Tan. Perbincangan ini merupakan pertama kali secara atas talian bersama Cikgu Ruzaidi. Berikut pelaporan projek Best Learning SK Seri Saujana pada tahun 2019. Perbincangan ini turut merancang membantu tim kluster projek Best Learning Saujana yang lain. Okey ya. So nanti ini kerja yang cikgu bagi ya. Okey. Edison dengan Amiro dengan Edison Amiro dengan apa yang Vendastri. Okey, Richie sudah masuk ah. Richie, mana Richie? I didn't see your face, Richie. Richie Tra. Okay, ini cikgu akan cari kamu jadi wartawan lah. Sorry teacher, sorry for interruption. Richie Tra mother here. Actually, I'm holding the phone. Where is Richie Tra? Actually, I'm still stuck in the office. That's why I just want to listen in the meeting first. What actually you all discussing. Anything you want me to do, I can do also. Okay. So, sorry then... teacher, I just listen to the meeting first teacher. So Okey, semua pandang kamera. Okey, sekejap, sebentar. Sekian sahaja berita yang disampaikan dari bilik Saujana News. Sekian, terima kasih.